Bangunan Dun Sarawak dibanjiri orang ramai pagi tadi bagi memberikan penghormatan terakhir Allahyarham Tun Abdul Taib. Istiadat penghormatan negeri bermula jam 8 pagi hingga 11.30 pagi. Kenderaan membawa jenazah Allahyarham tiba di bangunan Dun pada jam 7.50 pagi. Bacaan ayat suci Al-Quran oleh Guru Al-Quran Majlis Islam Sarawak dan Persatuan Qari Bahagian Kuching turut diperdengarkan sempena istiadat berkenaan. Solat jenazah diadakan di Masjid Demak berdekatan kediaman Allahyarham, disusuli istiadat pengebumian negeri di perkuburan keluarga di Demak Jaya.